Okay, alam saya mungkin lawa PS version channel kan? Jadi cuci lagi pare. Ah, di ni mah cina ni dia perhati ni ada dulu cina ni. Wowl mahu di channel sel doa mah. Di doa di alam tiga ada mah di sini mah di video ni mah terus cina cawan yang lagi pare. Warna cina tu mami ibu mati buat cawan yang lagi. Eh, cawan yang lagi cina dua dua tisu mah tisu biru mah. Wowl mahu om iya, om ibu ni ya mah. Channel sel itu cool, no? Okay, eh doh. Cina ada dulu alam saya di video ni tu lagi pare tisu cina lagi pare om ya. Okay, saji mah. Perbualan cool. Di kau mah cina. Oh, okay. Di kawan jadu, jenaru many bari mah dia jenaru sticker bari kami ya so ini. Sticker remove log depan sili wo no. Am subau dah terlalu atung damage he mah. Maybe jenaru saya mah ro di take mah wo no. Edi pisi ya take mah dah tuali lupa leh he. Sticker dah tu, mah jadu senyap liya. Mah jadu cium tu yang mana biar ni ni aja cium mulai. Edo dah tu ni cila apuasi tu mian. Suari kalau cakap terlalu ya wo no. Am subau idea liya lo. Tapi tapi mah terus ada naruh terjiji mah. Okay, bro ni, bajio ni, alam yo, bajio bro suai ramai mibu dalam lah. Bajio dalam yo tak dalam mibu lah. Dah bajio tak pina, no. Dah bajio suai ramu. Cenang orang pengen bajio sokan ni dulu dulu suai. Dah itu bajio tak dah. Okay, belok pengen cuma ni dah mesti cici lah. Masuk, mai deh, mai deh. Kalau ada pengen ni, sendiri. Okay. Di kau macam cenang aku, bro, di pan, no. Di pressure pan, terus di RPM pengen. Cenaruh terjemah ni dah bismillah. Terjemah ada air panai lah. Cenaruh jebak kan ayah no. Asyik nama pilih lah tu lah. No ah jebari bah. Sopiat tak doain. Sopiat tak doain no. Bro, damn. Cenaruh kaji sih kau ni bah tu. Dulu panai pressure panai sih ya no. Maite maite bro. Okay, no ah clean sih doain. Dah lo. Cenaruh lantai doain nama kawasan mah mini ada cawang ya. Tapi okay, nak kuda cici me. Dah cenaruh tiup neng ya kau malih no. Cenaruh senyum. Cita orang cawang ni leni awal leh. Bro, ala lo wara piti ne bro. Ah bro, tengok malay lah. Okay bro, ah jono wapi, wapi lah. Dah nere segi mahu no bro, tengok ini malay naina. Okay bro, jono lo sekat di bawah jiu lah. Jono ni lo jauh sekat umah mau lo bawa lah. Ah, dah lo alamio. Bro, dalam yo segi ya udah teronau leci yang ni meja. Nere tu ni ni cibi leci yang lo temar. Masuk orang wapi lah entan, masuk entan entan. Okay, dah lo cina otet do boma, otet do tahun ni liter ramai mian tinggal, otet do mian teramai mian ni ni aye, wano cina lo atemi esau lima ni dia kaca, mian ni bay tension lalu luar deh wano, aido kuah atehu atehu bay mian tension lalu masuk apian bay mian jipam, okay aido bro DVC lewat halai bay atehu apian tu nak hulu, macam ni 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 apian ma atehu apian cilen tau apian wano tension lalu yai wano bro masuk aw DVC lea, tapi apa mian ni bu ni jasuro, tapi mutu sama, mabe deh wah naru lah jiji me. Ayah, mah EU lah mesti dikamali. Oh, okay. Amal lagi lah, panggua mahu ubi. Panggua sini dah, mahu panggua mahu. Aku si gaya, si gay pi. Mah EU lah bro, dah terdoli tu. Mah si gue so ni, si gay pi mah tu. Tukar tu panggil ni nanti. Dah macam mana tu? Oh, ice man tu baru cibu dia mana? Ice man ni, dah ice woman, okay, ice woman, jige mema, mema jige, jige lu dah mema. Wah, kalau pada dia mana mesti ice woman, saya kuku beli lah mah, okay. Mah air lah mesti tu cuci jalan ni air ada lo, asalnya beli no, aku dalam muri ada jual ada sedot ni, mau naik macam siapa? Alam macam kita usah jawab, okay, dah cari cawanya mana? Nampak tak cici? Oh, bro, damn. Bro, ala itu CA lah, bro, CA lah. Jangan tu, nama CA tu biar lewa cinti dia, bro. Ala orang wubi wutin lah, okay. Bro, jangan di pejabu itu ni mah, brother tu over lah. Jangan dah pelan dah biar dia CA tu dah lah, macam mana, bro? Dah mewah CG, no? Dah lewa pelan dah biar CA. Atelier ya, general ya, nak lawan ni, kuli zai, terjawab tu. Dah biar CA lah, bro, biar dia bunyi dia terjawab malam tu. Akan betul, air tahu nong ya, sihir tu jauh jauhan. TVC energy macam piano, tahu abi, kau buat kau tu lagi dah. Lawan, atasnya nanti sura, tengnya pasal macam lawan, brother. Taruh kuda di sini. Oh, jangan wapi dah nak kasih, okay? Dah jauh 3D dimension, 3D pengguna pula utara, PC dah kuat, no? Okay, alo, jangan Facebook ni mah, terus memang tuh buma, air PC leh. Bayar ama, bapa pengguna lain mati ya, PC dah kuat, no? Okay, bro. Hello, adik ada kahli jangan cecil la, ABC. Berdau belu cilu, belu baju cici. Tua, tu dah, tu baca cici lah mana, ku baca cici lah mana. Berdaya belu baju cici cici. Asyik mampir mana dia ada cici lah. Kahli jangan belu ni buat Facebook buat share lah. Cecil la, pamiu leh, patamiu lah, nyamiu lah, lu, okay, nak.
Bro, ငယ်ချောင်းသားတို့ငွေဆောင်ငပလီတို့သွားတယ်မလားဟမ်ဘာလို့ငပလီတို့ဘာလို့သွားတယ်တဲအိတ်နေပါလေတဲတောက်နေမှာတလားခြေတော်လေးကိုခံတဲတဲတဲအိတ်နေပါလေဆောက်ဘူးလားမလားသူ့လိုမျိုးဆောက်ကြည့်သူ့လိုမျိုးဆောက်ကြည့်သူကတော့နည်းနည်းစကေးကြမ်းသွားတယ်တော်တော်လေးကိုစိတ်ရှိလက်ရှိလောက်ထားမှာပုံမှာအဲ့ဒါလေးဆယ်လိုက်ပြန်လုံးလိုက်ဆယ်လိုက်ပြန်လုံးလိုက်အော်ဘရိုဒါကျွန်တော်သိတယ်အဲ့ဒီကန်းကြီးကအဲ
ganji segu sura jor temu le. Okay, ema, evi di mata cie, ganji lebar. Tua, teling cawu cie ngari asa jang thare. Mending ya tila lewa. Jono apa dah yosin ngari ya? Tercah kabar ku jauh dua dulu banyak bosan. Okay, nak rezeki di mana? Bro, dah pressure biru mah sabar ku. Pungu bawa bawa lah. Oh, bro, sakit pressure ane pilih pung. Ayo, kamera less pak gue awal. Bro, pak gue ada terobjek mana pung? Okay, bro. Ayo, jono aku dulu alam yo pressure press video mana? Pressure biru video ni. Hydraulic press ni. Nek dia video, pi dia video ni jono live cici dia. Jono lihat saya mana aku kau ni. Okay, perlu apa pi pa? Bro, alam yo, ayam masan dah temau. Okay, nampu dah cici mana? Apa lo dah? Lagi modi. Lagi modi yo, misu mi bane. Happy birthday to you, bro. Happy birthday. Okay. Wow, bro. Ayah, tengah si, kau ayah, alah ayah, kau faham lah, alah si naik si lo lah. Apa jawab cun? Nau, nau, cun. Eh, mana lagi modi yo, misu mi bane. Alam yo, senji yo, bro. Kau dah muka ramai, terus lihat orang main, no. Okay, kau biar tengah si. Di dekat, kau mian tengah pi tu, man. Oh, bro, alah cun adi ye. Kebas orang ni, masih ni ada tu, tu pending thara, no. Okay. Bro, akadari ini betul aja nih tu. Ini ada Dubai tu baru mah. Elu elu pengen mula isi ya, no. Tapi cunol ada kah meja buka. Ayo ni mah. Ini dah nak buat mula. Berangan dulu lah, no. No, berangan dulu lah. Cunol ni dia mimu mimu tu ibu dah isi. Meja buka. Okay, tiba no tahu mah bah. Narku. Dah balik dah le. Okay. Ya, ati ku dah. Bahadiri le. Alah, cunol cunol ni mesti bahadiri le. Ada ke? Ada badi kura le sura tiada luri miasi. Kau mah, wuih biru mah ceno pio bawa itu. Baca ceno sebiji tiada luru baru. Tapi sebiji tiada mah, seno mah biu. Okay. Okay, dah jadi pasai. Okay. Ya, kau lah lah pasai ni. Ayam. Oh bro, damn. Ceno ru, pasai cuti ru bawa jauh le mah. Ceno mimasa kau mah le. Pasal yang cini yang cithar ada juga, ala bahalai tu. Pasal ni tertiti lebih yang cibiru malai, puatlah tu ni apa ni? Ado di cini yang luar itu ni, di pasal yang buat ada yang dila. Pasal ni perlu yang akan ni yang ayuh. Okay, ado sendiri ya. Pecah ni apa dila? Dulu pasal yang biu mengkli matung tu, jauh jauh tu dila. Ini orang ni baca awal ni, memang lama. Siapa pasal? Kau mah pelawa masih di maci. Rasa tu channel sa awal ni mah time show ni, no? Kau ye ada miba miba la tau ni, kau mampir je. Channel usah le, usah ame le. Alus ni, nak pun tidak terlalu bersih ye. No, akan ni, akan ni, akan ni, brother. Naruku. Dah balik dah. Oh, dah, hau sa. Ada, jono. Jitu mana tema surat channel macam jono tempur. Ada balai surat. Jono ru ice cube, no, sugar, sugarong, sugarong. Atau sugar ni sugarong mau tu. ละสี่เก้าเจ้าสี่เก้าเจ้าตรงวะเนาะตัวสี่เก้าเจ้าตรงตัวสี่วันเลยปวันนี้เลยสี่เนี่ยเท่าไหร่อ่ะลูกอ่ะหุ่ยถอดเลยบราดเราทำยี่บูมาวะจันนารุตะยุกแดนุบารุมาตัวเองอ่ะลูกอ่ะลูกปองนั่นอยู่หุ่ยหุ่ยสองเก้าวะเนาะหุ่ยสองเก้าโอเคแต่เราจันนารุตะตีบีมาทุ่งเสมาหน้ารุตะจีจีไหมก็อีแต่เราสี่เจ็ดสี่เจ็ดยูนอนอะไรเองปลุกปองนั่นทำเลยตัวเราบราดเราโรซูมติดชาร์จสวีปยาเนาะโอเคบรูอ่ะลูกมีปองนั่นทบารีเด็ดโอเค ถ้าเราจะโน้มเทเลสโคปในจีเรฟวิดีโอเรามาจะโน้มมีอะไรหรือจะโน้มเราจะตัดมือถือเสมอโอเคได้เซ็กเวนซ์เราเซ็กเวนซ์เราเราก่อนมาลุยเอตายูลุยเอตาวเชิงไกวันเอาปาวจีเจงเงี้ยเราอะไรเทเลสโคปในซูมสวีจีเรฟวิดีโอไปบ้างโอเคไอ้เราดีวิดีโอเรามาพิวายวันนั้นจะโน้มดีเทมาว่าต้องอ่ะเป็นมีเนี่ยพระเจ้าเราดีเทมาเปย์ยาลีดิว เอาหูเรียนเนี่ยว่าปีเกิดเลยสุดเราเข้ามาปาวเป็นสุนิพิทาลัยป้าดีซีซีเนี่ยดีมาพิวายไปมันได้ความชาเจ้าอย่างนี้เนี่ยเจ้าลากี้บอกไหมอาบิจารุจีสุดจะมาเลยบ๊ายบาย